sedikit kita dapat model ni. Sini kita kena daftar dulu, tapi daftar kontrak pendaftaran buka pukul 9. Nanti untuk cuci balik. Oops, cuci balik. So kita simpan dulu, dia hilang. Jadi nak pakai time balik. So sekarang kita nak tunggu kontrak tu buka, kita makan dulu. Jom. In our closets, had a reason, but we lost it. No direction. We've been calling through the night, through the night. If love is a lie, then why do we need it? We swear we're alive, but we're falling to pieces. We fight like lions, we howl at the moon. Hari ni baru dia masuk. Nak masuk kan? Nasib baik hari ni ada aircon. So best kan? So jalanan ambil masa dalam 1 jam setengah hingga 2 jam. So memang kena relax lah. Ini nak beritahu sikit lah. Mungkin ada yang tahu, mungkin ada yang tak tahu. Kita punya trip nak ke Tioman ni, kita ada pit stop. Kita ada 4 perhentian. So kalau kita cakap untuk satu pit stop itulah kita nak turun dekat kampung Tekek. Tak mesti kita nak turun situ. Mungkin kalau kita nak tukar pikiran, kita nak tukar ke kampung Paya. Sama je sebenarnya. So jangan lupa dah. Okay, baik. You know that our lives never wasted. Kita sampai dekat kampung Tekek. So kita punya hotel depan. Pagi sebenarnya taklah pagi sangat, dah pukul 9 dah. So kita sarapan dulu. Okay, lepas ni kita nak pusing-pusing dekat kawasan ni. Lepas tu kita nak pergi mandi. Sebab semalam mandi tak puas. Kita nak view kita sarapan hari ni. Jom. Lagi kan? Jarang tau dapat view macam ni. Mungkin lebih level tu lebih power. Okay, jom dulu makan. Kita tarik dah siap lah. Dengan roti dulu. Alright. We're beautiful creatures. We fell in love right by the ocean, made all our plans down on the sand, and from the tips of your fingers down to the soles of your feet, a glimmer in your skin. Kita tengah penat naik basikal sebenarnya. Tapi penat tu berbaloi lah sebab nampak view dia. Ini orang kata matahari tak penuh turun lagi tau. Kalau dia turun lagi, dia macam redup-redup kan. Lagi cantik. Ni kampung Air Batang nama je. Jauh jalan kan? 15 minit juga lah masuk kampung. Wati lah tak sisa naik basikal. Plans down on the sun. This is more than I can take.
You're the fruit that I can taste. You only seek what you give away. You'll only speak what you wanna say. Sekejap je dah balik je. Mana-mana kita jalan. Ambil kau.